Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Chip pemproses MediaTek merupakan salah satu pesaing kepada chip Qualcomm Snapdragon. Terbaru, mereka telah melancarkan Helio P70. Ia mempunyai sebanyak 30% peningkatan berbanding Helio P60. Penggunaan kuasa pula dikurangkan kepada 18% dan chip ini masih mengekalkan binaan 12 nanometer. HP pula telah melancarkan dua komputer Reaper terbaru. Komputer Reaper EliteBooks X360 1040 G5 hadir dengan skrin 14 inci dengan pilihan resolusi sehingga 4K, dijana dengan pilihan chip sehingga Intel Core i7 generasi ke-8, memori sebanyak 32GB RAM dan pilihan storan sehingga 2TB. Selain itu, HP turut memperkenalkan kemaskini kepada HP Spectre X360. Ia kini hadir dengan ketahanan bateri sehingga 22.5 jam, terdapat pilihan skrin 13 dan 15 inci dengan resolusi sehingga 4K, engsel berputar 360 darjah, sokongan stylus serta pembesar suara dari Bang & Olufsen. Untuk model 15 inci, ia menggunakan kad grafik GTX 1050 Ti Max-Q. Masih lagi mengenai HP, mereka juga turut melancarkan HP Monitor Elite Display E243D dengan sokongan kamera web yang boleh disorok. Monitor ini hadir dengan skrin 17 inci, resolusi HD penuh dan sokongan sambungan USB-C yang boleh mengecas peranti. Selain itu, HP turut melancarkan tetikus dengan pengimbas cap jari terbina, iaitu HP USB Fingerprint Mouse. Ia boleh digunakan bersama-sama dengan Windows Hello untuk tujuan menyah kunci peranti Windows 10. Facebook pula kini hadir dengan Facebook Messenger dengan rekaan server baru. Ia tampil ringkas, memberi fokus penuh kepada permesejan dan hadir dengan tiga menu utama iaitu permesejan, rakan-rakan dan juga discover. Untuk Facebook Stories pula, ia kini diposisikan dengan lebih kemas agar tidak menjengkelkan seperti sebelum ini. Ia akan hadir secara berperingkat kepada semua peranti mudah alih bermula minggu-minggu akan datang. Akhir sekali, Misfit kini melancarkan Misfit Vapor 2 iaitu sepasang jam tangan pintar Wear OS. Misfit Vapor 2 hadir dengan sokongan GPS dan NFC, rekaan skrin bulat dengan pilihan saiz 41mm atau 44mm serta pilihan tali jam variasi biasa, kulit atau keluli tahan karat. Ia masih dijana dengan chip Snapdragon 2100 dan bukannya yang terbaru Snapdragon 3100 seperti yang dijangkakan. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.